Mesyuarat teknikal semalam telah membincangkan mengenai kelonggaran ibu bapa kepada ibu bapa untuk merentas daerah dan negeri bagi menghantar anak-anak ke sekolah atau ke asrama bagi sesi persekolahan yang akan bermula pada 1 Mac 2021 ini. Sehubungan dengan itu, mesyuarat telah bersetuju bahawa ibu bapa yang menghantar anak mereka tidak perlu lagi mendapatkan surat kebenaran polis daripada pihak polis, namun hanya perlu menunjukkan surat yang dikeluarkan oleh pihak sekolah ketika melalui Sekatan Jalanraya. Sebagai contoh, untuk memasuki asrama di luar daripada daerah dan juga negeri, di Sekatan Jalanraya hanya perlu tunjukkan tentang surat kemasukan ke asrama mereka tersebut. Pihak guru boleh mengeluarkan surat kebenaran untuk merentas daerah kerana nak masuk asrama tersebut. Perkara ini telah pun dibincangkan oleh pihak, telah dibincangkan dengan pihak PDRM, dan saya baru cakap juga dengan pegawai tertinggi PDRM bahawa perkara ini telah pun dimaklumkan kepada pihak polis di setiap daerah di seluruh negara. Jadi saya menjangkakan tidak akan ada isu di kawasan ataupun di Sekatan Jalanraya apabila ibu bapa menghantar anak mereka pulang ke sekolah.